Dia Fatin Ulati dari Sekolah SMK Jelai akan membentangkan SK kita pada hari ini, iaitu 1.3 Area of Sector of a Circle. Okay, sekarang ni SP kita ialah untuk menyelesaikan masalah yang melibatkan luar sektor. Okay, sekarang ni buka buku teks masing-masing, muka surat 17. Sekarang kita tengok contoh-contoh soalan yang untuk menyelesaikan masalah yang melibatkan luar sektor. Okay, soalan dia berbunyi, the diagram on the right shows a paper pen fully spread out. The region P, Q and M is covered by paper. Given that OP equal to 15, OM to MP equal to the ratio of 2 to 3 and the angle of POQ equal to 120. Soalan dia, calculate the area covered by the paper in cm square. So sekarang ni, dia nak kita cari bahagian-bahagian yang warna merah ni yang diliputi oleh kertas. Sekarang ni macam mana kita nak cari bahagian warna merah ni? Macam ni, senang je. Okay guys, kita pernah belajar benda ni sebelum-sebelum ni. Sekarang kita kena belajar lagi. Okay, first kali untuk selesaikan masalah ni, kita kena faham dulu masalah dia. Contohnya kita kena keluarkan isi-isi penting yang dia dah bagi dalam soalan supaya kita senang nak macam kita tahu apa kita dah jawab. Okay, sekarang ni buka buku teks, tengok betul-betul. Sekarang ni kita nak plan kita punya strategi untuk jawab soalan ni. Yang pertama, kita kena apa? Kita kena cari panjang OM berapa. Kita dah tahu dah, OP tadi lah 15 sebab apa soalan dah bagi. Sekarang ni kita nak cari OM. Yang kedua, kita kena tukar balik pula. Kita kena tukar 120 tu menjadi radian. Kita kena tukarkan darjah menjadi radian. Okay, lepas tu kita kena cari luar sektor bagi POQ dan MON. Macam mana nak cari? Sabar kejap. Lepas tu kita kena tolakkan luar sektor POQ tolak dengan luar sektor MON. So kita dapatlah bahagian yang diliputi oleh kertas, iaitu bahagian warna merah ni. Sekarang ni kita dah plan. Sekarang kita buat pula apa pun kita punya plan tu, okay? Okay, dalam strategi kita tadi, kita dah cakap dah kita nak cari panjang OM. So inilah cara untuk kita cari panjang OM. Okay, dalam kes ni OM sama dengan 2/5. Sebab apa? Dia dah beritahu OM, in question kita dah tahu dah OM 2MP 2 2 3. So OM lah 2/5 kali dengan OP. Kita dah tahu dah OP ni berapa? 15 cm. So kalau kita ambil 2/5 dar dengan 15, kita dapat apa? Ya betul, 6 cm. So kita dah tahu dah OM ialah 6 cm. O ke M ialah 6 cm. Okay guys, okay. Strategi kita yang kedua tadi lah, kita kena tukarkan theta kepada radian. Kita tukarkan darjah kepada radian. So macam mana kita tukarkan darjah kepada radian? Macam ni. Okay, 120 dia soalan dah bagi, kali dengan pi per 180. So kita dapat 120 kali dengan 3/142 per 180. So kita tekan-tekan-tekan tinggi, kira-kira-kira-kira, kita dapatlah 2.0947 radian. So yang ini ialah theta kita. Inilah theta kita, tapi kita dah tukarkan kepada radian. Okay, baiklah, sekarang ni kita nak cari luar sektor bagi POQ. Okay, ada formula dia, iaitu A 1/2 R plus 2 theta. Ni ialah rumus kita yang akan gunakan untuk selesaikan masalah ini. So sekarang ni macam mana kita nak cari luar sektor bagi POQ? Macam ni. Okay, sekarang ni kita rujuk kepada formula, kita selesaikan. Okay, 1/2 radius kita ialah, radius POQ ialah 15 ya, dalam soalan dah bagi, iaitu 15 plus 2. Okay, okay, ni penting. Kita dah tukarkan theta kita tadi menjadi radian kan. So kita ambil balik jawapan kita tadi. Okay, kita dah cari dah. Ini ialah luar sektor bagi POQ. Lepas tu kita kena cari luar sektor bagi MON. Macam mana? Kita ulang balik benda yang sama. Senang je, kita ulang balik. Okay, sekarang ni luar sektor untuk MON. Ingat tak kita dah cari tadi berapakah panjang OM kan?
panjang OM tu ialah radius kepada MON. So kalau kita salah cari panjang OM, maka jawapan kita semua salah lah. Okey. Sekarang ni, 1 per 2, radius bagi MON ialah 6. Dan kita dah cari tadi, data kita ialah berapa tadi? Sama juga 2.0, berapa ni? 9.47. So jawapannya ialah, okey, itu saja. Belum lagi. Jadi nak cari kawasan warna merah ni kan. Kalau nak cari kawasan warna merah ni, kita kena ambil jawapan area sektor POQ, kita kena tolakkan dengan area sektor MON. So kita akan dapat jawapan iaitu 197.95 cm square. Jadi itulah jawapannya. Kita kena tolakkan supaya kita dapat luas sektor bagi kawasan yang diliputi oleh kertas warna merah ini. Okey, itu sahaja daripada saya. Ingat ya, nama saya Fatin Izzati daripada SMK Jelai. Sekarang ni buat ni ya, latihan, saya bagi latihan. Muka surat 18, buat muka surat. Wait. Jangan lupa buat buat latihan ya, muka surat berapa ya? 18. Cuba buat nombor 1. Kalau tak faham juga, ulang balik video ni supaya faham. Semoga berjaya.